Assalamualaikum guys. Sal sini. Hari ni saya nak bawa you all, nak share dengan you all dekat satu tempat, iaitu skate park di Dubai. Jadi skate park ni telah dibina dengan kos lebih kurang $4 juta, yang mana nama tempat ni adalah X Dubai Skate Park. Lokasinya terletak tepi laut, memang best angin berangin. Dia lebih kurang 1.5 km daripada hotel Burj Al Arab, iaitu the most luxurious hotel in the world. So basically tadi daripada turun hotel, saya ambil taksi hanya kena lebih kurang dalam 35 darham. Jadi skate park kat sini ada 3 session setiap hari, iaitu sesi pagi, tengah hari dan juga petang. Jadi kalau pagi itu bermula jam 8 sampai jam 11, saya ambil sesi pagi. Saya beli tiket dia online berharga 45 darham, iaitu duit kita ringgit Malaysia sekitar RM55 sahaja. Okeylah, sekali-sekala, bukan tiap-tiap hari nak main kat sini. Alright, mungkin agak bising, ada kereta kat belakang. Alright, so hari ni saya nak... So hari ni kita nak test, saya nak cuba, saya ada beli cords by Power Slide, iaitu adik-beradik USD juga. So kita nak pakai skate gods ni, nak test dekat skate park kat sini, nak tengok best ke tak best tak. Alright, jom kita masuk dalam. Okay, inilah entrance dia tadi. So dekat sini ada Mr. Habib. Yeah, damn friendly dia orang ni. This is, you didn't get your name? Julius. Julius. Yeah, you're from Nigeria. And you're from? Farah. I'm from Malaysia. Okay, so dia ni memang friendly. Boleh datang kat sini near to Burj Al Arab. So kita pusing sekejap untuk tengok tempat-tempat kat sini. Sini ada satu wall kat sini. I don't know, maybe yang ni you all boleh fly to the moon. Naik ke atas sekali. And then ada tempat grind. Lepas tu ni ya. Ni ada yang grind box. Apa nama dia pun saya pun tak tahu. So dah nampak anak-anak Mak Saleh pun datang sini. Lepas tu kat sini dia boleh stall. And then kita ada few pole kecil-kecil. And then kita ada small bowl dekat sini. Ini ada small bowl, right? So kita drop. Balik, right? Lepas tu kita ada big bowl. Wah, bowl ni memang amazing. Sebab bowl macam ni rasa hampir ada dekat Malaysia. Tapi yang ni kedalaman dia daripada sana, yang ni lebih kurang saya boleh kata macam skate park dekat Shah Alam yang bowl paling dalam. Okay, yang ni dia punya ketinggian tu macam kita drop dekat arena, arena PJ Petaling Jaya. So agak dalam. Saya pun rasa macam tak berani sebab dekat sini tak boleh lebih-lebih sangat. Nanti kalau injet tak boleh balik Malaysia. Ni anak saya pun tengah belajar. Mukris, tali kasut ikat dulu. Dia tengah belajar. Dia tengah all out. Habis sandcloth kita dia rembat. Alright. So kita end up dulu. Bumbung dia semua cantik. Tempat dia memang cozy. Temperature about 23 darjah Celsius, 23 darjah Celsius. Dan ini sekitar jam 8.30 pagi. Guys, inilah rupa dia. Dia ada jual some scooter. Lepas tu dia ada jual air, baju, t-shirt kat atas. Nanti kita boleh beli buat souvenir. Tu X Dubai Skate Park. اقل قلت لك لا لا ترد تقول لي ما قلت لك j'aurais supporté les larmes qui me traversent le corps et qui font couler mes larmes j'aurais supporté les balles dissocier le bien du mal les yeux recouverts d'un voile mais j'ai su voir dans ton âme j'y ai vu de nombreuses vagues et des plantes qui se fanent donc j'ai dû briser le vase qui contenait ton esprit ya habibi ya habibi tu es tombé comme la pluie t'as déboulé dans ma petite vie dans ma ville comme un ovni puis t'es parti comme le jour qui laisse place à la nuit et quand t'es parti ton absence a laissé place à l'ennui لك كلمة واحدة أبرك من كلام كتير ما بعرفش أكون رومانسي لكن عليكي بغير مش بس مثلك إني جامد ولا عايز أبان تقيل أنا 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 بناديكي يا حبيبي بناديكي تعالي لي بناديكي أنا هنا بناديكي تعالي لي بناديكي يا حبيبي بناديكي أنا هنا بناديكي يا حبيبي بناديكي يا حبيبي Ini adalah pool yang paling dalam dekat Dubai, Dubai Skate Park ni. So dia punya lantai memang licin sangat.
Macam saya cakap, elbow friendly, lutut friendly, right? Sekarang ni tadi dah drop, okay dah boleh naik, sekarang ni drop, dia jatuh. Tapi Alhamdulillah, ini sebab licin, dia memang tak asal apa-apa langsung. Sekarang ni tengah rugi, jangan nak naik. Ikuti ton esprit, ya habibi, ya habibi. Tu es tombé comme la pluie. T'as déboulé dans ma petite vie, dans ma ville comme un ovni. Tu t'es parti comme le jour qui laisse place à la nuit. Et quand t'es parti, t'en as plus sans à laisser place à l'ennui. هقول لك كلمة واحدة أبرك من كلام كتير. ما بعرفش أكون رومانسي لكن عليك بغير. مش بثبت لك إني جامد ولا عايز أبان تقيل. أنا بناديك. Okay, Alhamdulillah, kita dah sikit dekat sini lebih kurang 3 jam. So hari ini anak sulung saya, Syekh Mukhlis, menemankan saya, menemankan Daddy untuk sikit dekat X Dubai Skate Park. So tempat dia best tak? Best gila, memang kota memang best lah. Environment dia memang chill sebab cuaca pun temperature lebih kurang dalam 22 darjah Celsius. Kita orang berpeluh sikit-sikit je tadi. Lepas tu tempat dia memang well organized. Lepas tu cantik, simen dia sangat-sangat licin. Maksud saya licin tu kalau jatuh tu tak ada apa-apa lah. Alright, so Alhamdulillah. So insyaAllah kita jumpa lagi next time. Saya akan bawa anda ke tempat lain pula. Ya Habibi, ya Habibi.